saya baik dengan Tun Razak, saya kenal Tun Razak. Kalau tak sabit dia Tun Razak, saya tak jadi Perdana Menteri. Jadi saya hutang budi. Tapi hutang budi pun apabila Najib buat benda-benda yang salah, saya sorry lah, saya tak sokong. Sebab tu saya isyarat, saya tak sokong. Bila saja isyarat tak sokong, macam-macam tindakan yang dilakukan saya. Polis panggil saya, soal saya. Soal tu punya saya nak minta. Nak kena cas saya pasal saya semua diberhenti. Salah besar. Tapi dalam dalam demokrasi, pemimpin berhenti ini perkara biasa. Ini nak dijadikan satu jenayah. Pada hari hari Jumaat, Tiga bulan. Diluluhkan satu lagi undang-undang, National Security Council Act. Dulu kalau nak sebut kata ini emergency, cuma aku mengajar boleh. Sekarang ini aku punya kuasa itu, dia transport pada diri dia. Dia ambil kuasa itu, dia boleh istihar darurat kepunyanya security risk, bahaya security. Dan kalau ada sesiapa yang dianggap bertindak merosakkan sabotaj negara, boleh tangkap. Yang ini bukan saja orang parti lawan nak tangkap, bukan saja Ibrahim, online pun boleh tangkap ya. Tapi dia jumpa satu. Kalau kita kalah pilihan raya yang ke-14 ni, yang jadi kerajaan dia lah parti lawan, dia tangkap lagi semua. Kita bagi kuasa kepada kerajaan, tapi sampai bila kerajaan boleh buat apa saja, saya ingat malanglah nasib kita. Mencari toyo dah kena dah. Mencari toyo dah kena, Anton. Ya. Besok nanti pula kena. Kita tak moral ke dia yang kena. Kayak trio je, ikutlah. Kayak toyo. Kayak toyo duduk dalam bilik berkat dengan Nano Abraham. Saya pergi saksi. Ya. Tapi tak ambil 42 bilion ni. 42 bilion ni jangan pergi tu ke Oman sikit lah. Ini duduk dalam penjara macam mana pun VIP di tempat, saya tahu ni. Tak apalah. Itu VIP murah tu. Tapi tu bila parti lawan jadi kerjaan, dia nak pergi panggil elok. Terus dia lantai tu. Kita dapat ingat. Termasuk juga orang-orang yang tahu kesalahan Najib tapi masih bertindak menyokong Najib, menggunakan kuasa mereka menyokong Najib. Dia tahu benar Najib buat ini salah, jenayah, tapi dia sokong. Dia sembunyi fakta-fakta, evidence apa semua. Sengaja dia buat ikut bila Najib bagi arahan yang salah, yang bertentangan dengan undang-undang, diikut. Hari ini kita memerintah, Najib memerintah mungkin tak jadi apa. Isu parti lawan memerintah, dia mana pasal dia? Pasal buat salah. Yang ini jangan lupa. Orang yang sokong Datuk Seri Najib hari ini, dan Datuk Seri Najib saat kalah, dia terima lah padahnya. Inilah keadaan dalam negara kita sekarang. Dan saya cakap panjang lagi dah. Terima kasih kepada semua.